Kali ini kita perkenalkan kepada rakyat slogan PAS ganti UMNO. Kita kemukakan slogan ini untuk menunaikan satu kewajipan yang besar bagi menyelamatkan negara dan umat seluruhnya. Walaupun PAS adalah parti Islam, kita wajib memperkenalkan Islam sebagaimana yang diajar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan tidaklah kami utuskan engkau wahai Muhammad malaikat kerana membawa rahmat kepada seluruh alam. Rahmat Islam kepada seluruh alam. Dengan makna seluruh manusia. Bukan sahaja orang-orang Islam. Termasuk orang-orang yang bukan Islam. Bukan sahaja manusia. Termasuk binatang. Termasuk tumbuh-tumbuhan. Semua benda yang ada di muka bumi mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang diajar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang tidak boleh dilakukan oleh UMNO yang memimpin Barisan Nasional? Kerana UMNO tidak membawa message risalah Islam yang sebenarnya sebagaimana yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.